Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Meningkatkan kemahiran pelajar 6 atas kemanusiaan 2 dalam mengenal pasti bentuk media menggunakan kaedah Zoom Zoom In bagi mata pelajaran pengajian am kertas 2 menjadi tajuk kolokium kami. Pada hari ini, saya Puan Siti Khalijah binti Yaakob dan rakan seperjuangan Puan Nursyidah binti Bani. Kami adalah pementang kolokium dari SMK Ledang, Tangkak dan juga wakil dari negeri Johor. Secara ringkasnya, kajian ini dijalankan adalah untuk membantu pelajar mengenal pasti kata kunci yang diberi di dalam soalan serta meningkatkan penguasaan pelajar dalam menentukan bentuk media yang tepat dalam tajuk alih bentuk komunikasi ini. Kajian ini dijalankan di SMK Ledang, Tangkak melibatkan seorang guru dan 18 orang pelajar dari kelas 6 atas kemanusiaan 2. Berdasarkan ujian PRA, pelajar tidak dapat mengenal pasti bentuk media dengan tepat kerana tidak mahir dengan kata kunci yang diberi dalam soalan. Untuk menyelesaikan masalah ini, dua sesi PDPC berfokus telah dijalankan terhadap pelajar dengan bantuan satu set bahan bantu mengajar yang dikenali sebagai Zoom Zoom In. Kami telah membuat satu maklum balas daripada pelajar yang mendapati bahawa masalah mereka ialah tidak dapat mengenal pasti bentuk media dengan tepat. Hal ini menyebabkan pelajar gagal untuk mendapat markah yang baik dan lulus dalam kertas ini. Selain itu, pelajar keliru dengan kata kunci pelbagai bentuk graf dan carta yang mereka pelajari, iaitu hampir 12 jenis media yang perlu mereka kuasai. Seterusnya, tempoh yang singkat iaitu hampir 4 bulan sahaja untuk menguasai pelbagai tajuk dalam sukatan pengajian am kertas 2. Malahan, pelajar juga tertekan dengan masa menjawab yang agak pendek bagi melengkapkan jawapan media yang tepat dan lengkap. Akibat kegagalan mengenal pasti media mengikut kehendak soalan, pelajar hanya mendapat 1 daripada 20 markah sahaja walaupun media yang dilukis lengkap, kemas dan siap sepenuhnya. Hasil pemerhatian guru, pelajar 6 AK2 ini amat lemah. Hal ini diperkukuh dengan keputusan peperiksaan STPM kertas 1 yang diambil pada tahun 2019 yang tidak memuaskan. Daripada 18 orang pelajar, hanya 4 orang pelajar sahaja yang mendapat prinsipal, iaitu C ke atas, dan peratus lulus hanya 22.22% dengan NGMP 1.17. Berdasarkan pengalaman guru pemeriksa kertas 2 STPM, bahagian B iaitu alih bentuk komunikasi lebih mudah untuk mendapatkan markah berbanding bahagian lain dalam soalan peperiksaan. Oleh itu, untuk menguasai bahagian B, pelajar perlu menentukan bentuk media yang tepat sebelum membina jadual dan melukis media. Di sinilah wujud idea untuk memperkenalkan teknik Zoom Zoom In bagi membantu pelajar mengenal pasti bentuk media yang tepat dengan lebih berkesan menggunakan DBM yang sesuai. Teknik ini adalah satu kaedah berfokus menggunakan slide PowerPoint serta kad imbas yang disediakan untuk membimbing pelajar. Pelajar perlu mencari kata kunci dalam soalan. Seterusnya, mengumpulkan semua kata kunci tersebut untuk mengenal pasti media yang tepat. Kenapa kami memilih nama Zoom Zoom In untuk teknik ini? Zoom In atau Zoom secara dekat ialah Zoom yang dibuat dengan menggerakkan kanta Zoom ke hadapan untuk mendapatkan imej yang lebih besar dan jelas. Sebagai contoh, jika kita ingin melihat sesuatu imej pada telefon bimbit dan imej tersebut tidak jelas, kita akan zoom secara lebih dekat bagi melihat imej tersebut. Hasilnya, kita akan dapat melihat imej yang lebih terang dan jelas. Oleh itu, kami namakan teknik ini ialah Zoom Zoom In.
Secara kursusnya, objektif kajian ini ialah pertama, membantu pelajar mengenal pasti kata kunci yang diberi dalam soalan. Yang kedua, meningkatkan penguasaan pelajar dalam menentukan bentuk media yang tepat. Dan ketiga, memudahkan PDPC guru kerana dapat menggunakan bahan bantu mengajar yang sesuai untuk tajuk alih bentuk komunikasi ini. Kajian ini dijalankan di kelas 6 atas kemanusiaan 2 di SMK Ledang, Tangkak, Johor. Responden kajian adalah seramai 18 orang. Sebenarnya, kajian ini dijalankan selama 4 hari sahaja, iaitu pada bulan Mac 2020. Dalam pelaksanaan ini, tinjauan masalah dibuat berdasarkan semakan hasil tugasan dan ujian pra. Hasil analisis tugasan pelajar, kami dapati sebelum kajian dijalankan, kebanyakan pelajar tidak dapat memilih media yang tepat semasa menjawab soalan latihan guru dalam kelas. Contohnya, jawapan yang tepat ialah graf bar compound, tetapi pelajar melukis graf imbangan. Oleh itu, pelajar hanya mendapat satu markah sahaja kerana salah memilih media yang dikehendaki. Kami seterusnya menjalankan ujian pra kepada 18 orang pelajar dengan peruntukan masa 40 minit bagi 24 soalan mengenal pasti bentuk media. Soalan-soalan yang diberikan adalah soalan STPM dari tahun-tahun lepas supaya pelajar terdedah dengan soalan-soalan peperiksaan yang sebenar. Berikut ialah keputusan pencapaian yang kami perolehi. Hasil ujian pra yang dijalankan, kami dapati bahawa hanya seorang pelajar yang mendapat 1 hingga 5 markah dan 7 orang pelajar mendapat markah lingkungan 6 hingga 10, iaitu 38.90%. Manakala, 9 pelajar mendapat markah dalam lingkungan 11 hingga 15 atau 50%. Dan hanya seorang pelajar mendapat markah tertinggi, iaitu 16 hingga 20 atau 5.55% sahaja. Sebaliknya, tiada seorang pelajar pun yang berjaya mendapat markah lingkungan 21 hingga 24. Selepas mengenal pasti masalah pelajar, kami memperkenalkan teknik Jom Zoom In. Pelajar didedahkan mengenal pasti kata kunci daripada soalan, seterusnya dapat menyatakan bentuk media dengan tepat. Langkah pertama ialah kami menerangkan cara mengenal pasti isu, pemboleh ubah dan kata kunci dalam soalan yang diberikan dengan bimbingan guru. Kemudian, beberapa soalan telah diberikan kepada pelajar. Pelajar menjawab soalan dengan bimbingan guru menggunakan kaedah Jom Zoom In. Pelajar dapat menentukan jenis media yang tepat bagi setiap soalan menggunakan kad imbas. Guru menyimak dan membuat ulasan. Seterusnya, ujian pos telah kami laksanakan selepas 2 sesi kelas bimbingan dan perbincangan diberikan kepada pelajar. Bagi projek inovasi ini, kami reka satu set bahan bantu mengajar. Pembinaan BBM ini menggunakan perisian PowerPoint dan kad imbas mengikut kronologi berikut. Pertama, bina kata kunci pertama, iaitu kenal pasti bilangan isu dalam soalan. Kemudian, bina kata kunci kedua, iaitu kenal pasti bilangan pemboleh ubah yang ada. Seterusnya, bina kata kunci ketiga, iaitu kenal pasti kata kunci tertentu yang ada dalam soalan. Dan akhir sekali, bina kata kunci yang keempat, iaitu kenal pasti perkataan jumlah dalam soalan. Selepas ujian pos, hasil yang diperoleh mendapati
17 daripada 18 orang pelajar telah mencatatkan peningkatan dalam markah yang diperoleh daripada latihan soalan yang sama dengan soalan pra. Bagi ujian post yang dijalankan pula, menunjukkan peningkatan dari segi markah iaitu 17 orang daripada 18 orang pelajar mencatatkan markah yang lebih baik daripada ujian pra. 16 orang pelajar telah menjawab dengan tepat lebih daripada 12 markah atau 50% daripada soalan yang diuji. 3 orang pelajar berjaya menjawab lebih daripada 20 soalan yang diuji dengan tepat. Walaupun guru hanya mengambil masa yang singkat untuk membimbing pelajar ini, iaitu 80 minit sahaja, tetapi hasilnya sangat baik. Hasil analisis keputusan ujian POS mendapati tiada pelajar mendapat julat markah 1 hingga 5 markah dan hanya seorang sahaja pelajar yang mendapat julat markah 6 hingga 10 iaitu 5.55% serta 3 orang mendapat julat markah 11 hingga 15 iaitu 16.67%. Sebaliknya, jumlah pelajar yang mendapat julat markah 16 hingga 20 meningkat kepada 11 orang iaitu 61.11%. Manakala bagi julat markah 21 hingga 24 adalah 3 orang bersamaan 16.67%. Mari kita lihat perbezaan markah ujian pra dan ujian post yang diperoleh oleh pelajar. Peningkatan markah yang agak tinggi selepas kaedah ini digunakan. Seterusnya, berdasarkan rajah 1, refleksi ke atas hasil jawapan bagi 2 orang pelajar telah dibuat perbandingan antara ujian pra dan ujian post. Dokumen ini dianalisis bagi memperlihatkan perubahan pemahaman pelajar hasil daripada teknik Zoom Zoom In. Dalam ujian pra, pelajar 2 tidak dapat menentukan bentuk media melalui kata kunci kadar perubahan dan aliran. Manakala, pelajar 11 tidak dapat menyenaraikan langsung kata kunci penentu media yang betul. Setelah menggunakan kaedah Zoom Zoom In ini, kami dapati pelajar 2 berjaya menentukan media yang betul berdasarkan kata kunci. Manakala, pelajar 11 pula berjaya menyenaraikan kata kunci yang betul bagi menentukan media yang tepat. Kebolehan pelajar dalam mengenal pasti media dapat membantu mereka membina dan melengkapkan jadual. Seterusnya, dapat melukis media yang tepat dan lengkap. Teknik ini juga dapat mengelakkan kecuaian pelajar dalam mengenal pasti media kerana teknik ini membimbing pelajar agar menganalisis soalan mengikut langkah demi langkah. Malah, pengajaran guru juga akan menjadi lebih mudah dan berfokus. Melalui teknik ini juga, pelajar lebih teruja apabila diberikan tugasan dalam pelbagai jenis soalan ABK. Penggunaan teknik ini dikongsi dan dimanfaatkan dalam kalangan pelajar kelas-kelas lain. Malah diamalkan juga oleh guru-guru pengajian am yang lain bagi PDPC alih bentuk komunikasi semester 2. Semoga hasil kajian ini dapat dimanfaatkan dan proses PDPC menjadi lebih menarik dan berkesan. Selepas menjalankan penyelidikan berkaitan penggunaan teknik ini, kami ingin mencadangkan untuk kajian seterusnya, rakan guru boleh membina idea teknik pintas dan pantas dalam membina dan melengkapkan jadual dalam alih bentuk komunikasi. Sekian sahaja pembentangan daripada kami. Terima kasih.